Assalamualaikum dan selamat kembali lagi dalam channel Ejai Fishing. Jadi Ejai Fishing hari ni ramai yang PM tanya Ejai Fishing. So Ejai, macam mana struktur kelong ataupun macam mana rupa bentuk kelong, apa yang ada bawah kelong ataupun macam mana kita nak tahu kelong tu ada tali tak ada tali. Ramai yang PM Ejai macam ni, tapi Ejai nak buat disclaimer kat sini, Ejai tak ada kelong, Ejai tak pernah ada kelong. Cuma pengalaman Ejai memancing di kelong ni yang Ejai terangkan dekat anda semua macam mana keadaan ataupun struktur kelong tu. Jom kita tengok gambar rajah yang Ejai dah letakkan dalam skrin laptop. Okey, baik semua, ini adalah lakaran asas kedudukan kelong. Jadi di garisan yang ini adalah garisan air laut. Ini adalah rumah kelong ataupun rumah rakit kita tu, atap dia, dan ini adalah bahagian yang mana lompang lah yang kita boleh jalan tu kan. Dia ada tengah-tengah dia tu kosong dan dia papan di sekelilingnya dan boleh jalan yang menampan kelong ni. Selalunya dia akan letak keliling, kemudian ada rumah lain dekat sini. Jadi Ejai Fishing lukiskan satu kelong saja. Baik, ini adalah tali yang mengikat kelong. Boleh jadi dia macam ni, ada yang ikat macam ni, ada yang ikat macam ni, dan ada yang terus ikat kepada kayu di sini, dan ada juga yang ikat ke bawah. Jadi macam mana kita nak perhatikan kelong ni macam mana diikat? Ada masanya kelong ni, tali ni diikat daripada di sini dan terus ikat ke bahagian pembetung di sini, dan ada juga yang ikat daripada sini terus ke sini membetung, dan ada yang direct daripada kelong terus ke tukun ataupun terus ke pemberat, dan yang ini diikat kepada kelong. Dan ada juga yang ikat terus di sini, di sekeliling ni tak ada. Jadi diikat rumah kelong, yang tepi-tepi ni dia ikat di rumah kelong tu. Faham tak? Ada yang ikat di sini, ke sini, ke sini, ke sini, atau ikat kelong terus ke sini, dan ini attach kepada rumah ni. Jadi macam mana kita nak tahu kedudukan tali ni? Kita boleh nampak daripada atas ni tali tu mengesar jauh kepada tempat diletakkan pemberat. Jadi bila kita nampak tali tu dekat situ, jangan kita main dekat tali tu. Kita main agak beberapa jauh tali tu tenggelam, kerana ada terdapat tukun ataupun pemberat yang mengikat tali tu di bawah. Jadi tukun di sini pun ada ikan tau. Selain daripada di bawah ni, selalunya bawah kelong ni memang kosong lah. Normally bawah ni kosong. Jadi macam kita tengok video sahabat-sahabat kita baling jig bawah ni, kemudian dia karau jig tu naik atas balik, ikan talang, senangi, jiti akan makan sebab mereka berkumpul bawah ni. Dan apabila bawah ni kosong, dan senanglah kita nak main jig ataupun kita nak abuhkan umpan di bawah rumah kelong ni. Tapi kalau ada tali dekat sini, jangan kita main dekat tali ni, sebab kalau bergeser dengan tali ni confirm putus. Jadi kita balik di sekitar tukun, agak-agak lah, agak-agak, lebih kurang dalam 10 meter 20 meter. Ada tukun kat situ, dan kita balik area-area sini memang senangin duk makan lah, jenaha ataupun syakap merah akan bermain di sekitar pemberat tukun ni, ataupun kita panggil dia kalau orang Kedah panggil kok. Yang bulat tu kan, yang bulat tu kok tu, dia akan main dekat kok ni lah. Jadi kok ni sebenarnya pemberat kepada kelong ni. Jadi dekat kawasan ni pun ada ikan. Tak semestinya kita main di bawah ni, di sekitar pemberat tukun ni pun ada ikan dekat bagian-bagian situ. Jadi diharapkan penerangan Ejai ni macam mana kita nak kenal pasti ada tali ke tak ada tali, ataupun bawah kelong ni kosong ataupun tidak. Kita tengok keadaan tali tu tersebut. Sekiranya tali tu menjalar ke depan ni, janganlah kita main depan ni, mainlah jauh sikit. Atau ada tali dekat sini, kita main di bawah ni. Macam tu lah, kita kena perhatikan tali daripada atas ni, baru kita faham keadaan kelong tu talinya terletak di mana. Sebab kalau dapat ikan sangkut tali, rugi sangat-sangat. Okey? Okey, baik, faham kan? Jadi kedudukan tali, rumah dan keadaan bawah kelong tu. Dan tak semestinya bawah tu kosong. Kemungkinan ada kita punya owner-owner kelong ni meletakkan tukun-tukun di bawah rumah kelong tu. Jadi bila bawah tu ada barang, ada bahan ataupun tukun, ada karang, hati-hatilah, kita test dulu. Kita karau, terlekat, tersangkut, lepas tu janganlah main kat situ, main di sekitar dia. Adakah di sekeliling tukun tu, ikan tak semestinya di dalam tukun, tapi di sekitar tukun tu pun akan ada ikan. Jadi nasihat saya, berhati-hati, perhatikan tali kelong test dulu karau dengan batu ladung. Kalau kata clear, dan kita laburkan umpan dekat situ. Jadi harapkan tips daripada, bukan tips lah, perkongsian daripada Ejai Fishing ni membantu anda untuk dapat strike zone yang lebih menarik, kerana ikan tak semestinya dalam tukun, tapi dia main di sekitar tukun tu, sebab anak-anak ikan akan bersembunyi dalam tukun tu, ataupun ikan mangsa dia akan bersembunyi dalam tukun tu. Jadi bila dia keluar, pemangsa akan nak, pemangsa jaranglah akan masuk dalam tukun tu kecuali ikan kerapu. Jadi kena ingat dia punya ke habitat dan cara dia memburu. Jadi kita boleh main di sekitar tukun tu untuk mendapatkan strike zone yang lebih menarik. Jadi itu saja perkongsian Ejai Fishing hari ini. Kalau kata ilmu ini bermanfaat, kongsikan kepada orang lain. Jika ilmu tidak lengkap dan perlu diubah suai, tinggalkan di ruangan komen. InsyaAllah kita berkongsi lebih ramai, kita berkongsi lebih banyak ilmu dengan kawan-kawan kita yang lain. Jumpa lagi. Assalamualaikum.